perintahnya. Siaran langsung Google Workspace dibawakan khas oleh tim GE City Academy YouTuber Malaysia. Inisiatif dari tim EDD dan Kalam Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Insiden akan diberikan di penghujung siaran bentuk. Academy YouTuber Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke segmen khas yang dibawakan khas kepada anda oleh tim Google Workspace. Hai, Assalamualaikum dan selamat malam semua. Okey, selamat datang ke segmen khas tim daripada tim Google Workspace. Okey, hari ini anda bersama-sama saya, Cikgu Suhaidi daripada SK Kota Rembau Negeri Sembilan, ditemani oleh rakan sekunti saya, Cikgu Masrina daripada SMK Tun Haji Abdul Malik. Betul ke? Okey, Melaka. Okey, tak jauh. Negeri Sembilan Melaka tak jauh. Sebelah aje. Jiran-jiran ya. Okey. Kalau nak berjalan pun memang boleh sampai. Boleh balik hari lah orang kata ya. Cikgu Masina. Boleh balik hari. Okey. Baik, hari ni anda bersama-sama saya dan Cikgu Masina. Kita sembang-sembang santai hari ni untuk satu topik yang kita mula dengan dia. Kita mula belajar dulu pun dengan Google Classroom kan. Yeah, ada betul. Exam sampai 8 kali exam. Barulah kita mula dengan Academy YouTuber. Kan Ustaz? Ya. Yeah. Pencetus AIU ni daripada daripada Google Classroom. Okey. Jadi hari ni kita nak berkongsi. Saya pun nak tahu apa benda saya nak kongsi hari ni. Okey. Kalau ada anda, penonton semua, ada apa-apa yang nak recommend kepada saya malam ini, nak bincang pasal Google Classroom, tajuk kita Google Classroom part 2. Okey, boleh komen kat bawah, tak masalah. Kita santai-santai aja malam ni. Relax-relax aja supaya sampai maksud yang dapat kita manfaat. Okey. Sedar tak sedar, hari ni kita dah masuk kepada segmen yang ke-26. Segmen yang ke-26 bermaksud kita dah berada minggu yang ketiga tahun 2022. Cikgu Masina, 2022. Tapi kelas yang ketiga. Ya, kelas yang ketiga. Segmen yang ketiga tahun 2022. Okey, sebelum kita terus kepada segmen kita, jom kita buka dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada.
Ikhlas serong kami mustaqim, serong kami yang tidak ada alihi. Amin. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Okey, terima kasih. Selamat datang. Saya ucapkan kepada rakan-rakan guru, adik-adik, murid-murid dan ibu bapa yang turut setia bersama-sama dengan kami setiap hari Isnin jam 9 malam dalam segmen apa? Tidak lain tak bukan segmen Google Workspace. Okey, jadi hari ini saya nak berkongsi dengan rakan-rakan guru. Okey, lebih-lebih lagi kita dah nak habis sesi persekolahan walaupun kita baru masuk tahun 2022, tapi saya yakin dan percaya cikgu masih nak ramai, bukan ramai, banyak sekolah yang dah open minded, dah open, dah bersedia untuk berubah daripada buku kepada digital. Kan? Okey, sebab apa? Sebab PKP. Kan? Sebab PKP yang banyak membuka mata-mata guru, khususnya yang dulu tak suka, kan, tak suka tak suka apa, tak suka digital ni, memang tak suka. Tapi dek sebab PKP, kan, orang kata jadi minat. Dulu tak zero, kan, dulu zero, sekarang dah jadi hero. Okey, itu itu yang berlaku di musim PKP 1.0, 2.0. Okey, jadi hari ni saya nak kongsi dengan anda semua perkara yang berkaitan dengan Google Workspace. Okey, jika ada soalan, okey, saya akan simpan soalan nanti. Saya akan jawab, eh. Baik, okey, kita terus kepada kita punya apa ya? Kita punya scene. Slide. Nampak scene saya. Okey, clear. Clear? Okey, saya nak tukar kod yang sini. Yang ni kod. Yang ni nampak tak yang ni? Tak nampak, macam tak nampak kod. Saya nak kecilkan sikit. Nampak background delima tu. Nampak background delima eh. Nampak. Saya nak kecilkan sikit. Dia besar sangat. Okey, kecil sikit. Tak maaf, baru nak buat dah. Sebenarnya saya baru je balik daripada daripada mengajar malam. Tiap malam memang saya akan mengajar. Tiap malam memang saya ada kelas pagi, daripada pagi sampai petang. Petang tadi pun ada kelas dengan murid-murid kelas agama petang. Sambung ni malam ni. Ambil kau. Okey, habis lepas malam besok running pula untuk segmen khas. Okey, tidak lain tidak bukan untuk peminat-peminat yang setia bersama kami dalam team Google Workspace. Okey, kalau anda nampak di paparan saya, okey, saya berada di site delima yang telah di upgrade. Okey, kalau dulu Cikgu Masina ingat tak bila site delima yang kalau nama dulu nama asal dulu MOE. Site MOE, kan? Okay, DL MOE. Okay, bila mulanya? Ingat mula. Tak? Rasa kita dah lebih setahun lebih kita guna Delima ni. Dah lama dah kita pakai MOE DL ni. Awal-awal kita PKP. 2020. 2020 eh. Okey, untuk makluman semua, kita bermula daripada Frog VLE. Frog VLE 2014. Okey, 2014 dan berhenti Frog VLE pada 2019 awal. Awal 2019. So bermaksudnya di hujung bulan, tak silap saya, bulan Julai ataupun Ogos. Okey, dah ada site Frog VLE, cuma pada site Delima, cuma pada ketika itu Delima ataupun MOE dia tak aktifkan. Dia aktifkan apa? Dia tak aktifkan Google Classroom. Dia baru diaktifkan pada hujung
bulan Disember. Disember 2019. Baru aktif. Okey. So bila baru aktif tu baru lagilah. Baru awal-awal PKP lagi kita katakan. Awal PKP kita PKP 2019 kan. Saya ingat lagi saya kena talk dekat Melaka tu, dia dekat sekolah hampir sekolah dengan Cikgu Masrina si M. Kaizen ni. Okey. SMK Paya Rumput. Ustaz pergi masa tu. Saya talk tentang Gugur Serum. Di sana masa tu awal-awal PKP lagi. Okey. Belum masa tu belum PKP lagi. Masa tu COVID baru nak mencetus. Mencetus. Okey. So kita start. Gugur Classroom part 2. Part 2. Okey, kita nak cerita Gugur Classroom part 2. So, kalau kita tengok paparan belakang ni, okey, ini interface yang baru baru ikon-ikon yang baru yang telah dibuat oleh kita punya JUJU. Okey. So, macam mana kita nak pergi tempat yang paling pantas sekali adalah kepada aplikasi Aplikasi, kita boleh klik je pada aplikasi. Mana ni? Bukan ni. Mana hilang je? Okey, Google Klik pada aplikasi lagi. Google. Okey, dia akan bawa kita kepada... Tak ada pula Google Classroom kat sini. Kenapa tak ada tak Google Classroom kat sini? Kenapa? Siapa boleh jawab? Kenapa dia tak ada tak Google Classroom kat sini? Sebab... Jadi Google Classroom dia ada butang yang khusus dia ada butang yang khusus untuk murid dan guru so biasanya kalau saya tak silap biasa kita dulu masuk kan ikut jalan kampung, sekarang masuk ke highway je. Jalan kampung ini jalan kampung ni tekan satu kan, tekan lepas tekan kan. Okey, saya tekan apa tadi Saya pun tak tahu Tekan aktiviti. Aktiviti. Akan keluar ikon Google Classroom. Ini jalan kampung lah ni. Ceritanya jalan kampung maksudnya kena tekan satu per satu. So kalau kita dah banyak yang tak tahu nak masuk daripada delima ni. Ada juga yang tak tahu nak masuk daripada delima. Tak jumpa butang Google Classroom. Kan? Okey. Baik. So, dia bawa kita ke paparan. Paparan apa? Dalam dashboard Classroom. Okey. Masih lagi tengah loading. Okey. Kita nampak di situ. Okey. Nampak inilah kelas yang ada dalam Classroom saya lah. Tak tahu berapa banyak ni. Ni ada ni. Banyak. Ada seminar Google. Okay, SMK Payung Pun. Siapa tak kenal Cikgu Rimi. Rimi Mas Adila. Satu tim saya itu. Okay, baik. Ini semua kelas-kelas yang ada sepanjang 2022 dan 2021. 2 tahun dah ya. 2 tahun dah kita aktif mengaktifkan Google Classroom. Okay. Saya... Okey, hari tu pada part yang pertama saya telah tunjuk kepada rakan-rakan semua cara kita masuk masuk dalam Classroom dan cara kita buat Classroom jemput apa? Jemput murid, kita invite, kita berkolaborasi dengan guru, okay, macam mana kita buat dan kita buat topik. Kita buat topik. Okey, pada hari ini saya nak kongsikan macam mana kita nak buat daripada Classroom tadi soalan quiz, soalan assignment, quiz assignment. Dia assignment dengan quiz assignment lain ya. Lain. Jadi beza je. Okey. So macam mana saya nak pergi ke mana ni? Okey, saya akan pergi cari. Ambil masuk satu kelas contoh. Jadi tak kelas contoh, saya pun tak ingat dah sini. Ada kat sini. Seminar Google peringkat kebangsaan. Ambil lah ni. Kita ni. Okey. Kita cuba masuk kat sini
Classroom. Siapa yang ada ni nak nasib lah. Okey. Baik. Okey. Untuk kita jadikan okey, apa ni Google Classroom ni satu tempat yang cantik. So topik topik tu kena cantik. Topik, cara kita nak letak topik tu, okey, kalau kalau akan guru boleh tengok topik yang saya saya letak dekat sini. Kita tepi sikit, kita tepi. Okey, boleh nak buat topik saya kat sini. Nampak. Pendahuluan, set induksi. Okay. Ada pendahuluan, ada set induksi, set 1, set 2, okey. Dan penutup. Okey. Tu itu kalau ada ada orang ada set set 3, itu ikut jangka masa dia. So bila kita buat susun dengan topik yang cantik, so bila nak mula kita masuk pun dia tahu okey, nak pergi mana dulu. Dia nak pergi kat mana dulu. Okey. Setengah ada orang buat dia buat Google Classroom dia main letak je. Kan? Semua letak dia letak kat mana? Cikgu Mak Asina dia letak semua dekat stream. Dia letak kat stream. Yeah, dia letak kat stream semua. So bila kita nak cari balik bahan-bahan yang kita dah hantar tu dah ke mana je, dah ke bawah. Dia dah ke bawah, nak scroll balik tak payah. So yang paling cantik kita buat topik dan kita letak bahan-bahan ikut topik. So bila kita letak bahan-bahan ikut topik, so bahan-bahan tersebut senang untuk kita rujuk dan murid-murid pun nak rujuk pun senang. Okay? Murid-murid nak rujuk pun senang, mudah. Okay, kita ada set indasi, ada set satu. Yeah. Bagus ni rakan-rakan yang ikuti dengan kita ni. Jadi kita boleh refresh semula, jenguklah semula Google Classroom bagi rakan-rakan yang mungkin dah lama tak tengok Google Classroom tu. Bolehlah kita mulakan tahun 2022 ni, gunakan semula Google Classroom dengan lebih berhemah lagi lah. InsyaAllah. Yeah. Betul. Okay, kita gunakan Google Classroom dengan lebih baik, okey, ada perkukuhkan lagi sempurna penggunaan. Ya, optimumkan penggunaan Google Classroom. Ia lebih memberi apa manfaat yang sangat banyak, lebih-lebih lagi kita nak berada di penghujung walaupun kita awal tahun ni, tapi dah hujung dah. Hujung apa? Hujung semester 3. Ya, hujung persekolahan. Okey. So ramai di kalangan cikgu-cikgu kan, mesti PKP ni lah, inilah macam mana nak buat peksa exam kan, dan sebagainya. So bila kita dah buat Google Classroom ni, kita nak tasih budak pun dah mudah. Sebab apa? Semua bahan-bahan evident telah disimpan, disemat di dalam Google Classroom. Okay, semua dah letak kat situ. Okay, grade dia apa, kita tahu grade apa tadi dan saya salah tekan lah. Okay. Okey, kita pergi dekat grade, kita nampak dah. Okey. Siapa berapa yang dia dah dapat markah yang dia perolehi. Okey, nampak eh. Okey, kita nampak di sini kalau ada missing ni apa maksud missing. Okey. Hantar pun maksud lagi. Okey, missing maksudnya bahan tersebut diberi dengan tempoh. Ada tempoh. So bila tempoh tu dah habis, tempoh tu dah habis, maka dia akan tukar daripada assign kepada missing. Okey, dia akan tukar missing. So bila missing ni dia kena hantarlah. Bila dia hantar, missing tu akan tukar daripada missing kepada done late. Done late. Okey, dia telah, maksudnya dia telah hantar lewat. Okey, dia telah hantar lewat. Okey. So apa yang baru? Apa yang baru dalam Google Classroom MOE D5 ni? Okay. Dalam Google Classroom MOE D5 ni, kita boleh kalau dulu bila kita setting assignment budak, katakan tempoh sampai hujung bulan ni. So kalau dia hantar, dia boleh tak ada hantar lagi? Dia still boleh hantar lagi, tapi dia akan ada done late kat situ. Tapi yang terbaru ni Cikgu Masina, kita boleh setting classroom. Okay, setting maksudnya bila dan budak murid tu dah habis tempoh, dia tak boleh hantar. Tak boleh hantar.
Tak boleh hantar. Dia tak boleh hantar. Macam mana pun dia macam apa ni, macam apa? Google Form lah. Kan? Dia tak lock dia, dah tak boleh hantar. Tapi untuk sekolah-sekolah rendah janganlah kita buat macam tu kan, budak-budak kan. Okey, ada juga ada murid saya hari ni, murid daripada Melaka. Pada SK apalah. Saya pun tak ingat nama yang baru-baru datang tadi kan. Datang-datang first, soalan pertama yang saya tanya, okey, ada ID Google Class terima tak? Dia dengar terima pun dia rasa pelik. Dia dengar ID terima pun dia rasa pelik. Maksudnya apa tu? Maksudnya dia tak tahu pun ada berkaitan dengan terima. Mungkin dia panggil MOE ke Ustaz? MOE. Okay. Tak tahulah apa cerita je kan. Okay. So nak cerita je. So okay, kita untuk kita boleh setting. Okay, macam mana nak setting? Setting ni pun saya tak biasa main. Sebab saya tak pernah setting pun. Okay, hari ni kita terjah sama-sama eh. Macam mana kita nak setting untuk Google Classroom kita. Okey, jap saya nak kecilkan sedikit. Boleh ke tak boleh? Sebab belum nampak button setting. Betul. Mana pergi je? Okey ni. Okey, dah nampak belum? Dah nampak juga. Belum. Belum juga. Baik, boleh kecilkan aku. Okay. Besarkan sedikit. Tak nampak juga. Tahu ah, teknikal ni, semua teknikal ni. Okey, mana ni tak nak keluar, kita nak keluar. Okey, kita tak keluar sedikit. Kecil kan. Tu pun nampak tadi tu. Tapi dia dah tersorok semula. Sebelah kanan atas tu. Ya, dah tersorok balik. Dia tersorok semula. Tadi masa Ustaz adjust tu dia. Kan dah keluar tu, ni keluar. Okey, baik, butang. Butang apa? Butang gear ni. Okey, butang gear. Okey, butang gear ni kita namakan dia sebagai butang. Butang setting ya. Bukan setting. Untuk setting apa-apa kita setting kat sini lah. So kita pergi pada butang setting. Saya dah lama tak pergi butang setting ni Cikgu Masina. Kalau salah tolong tegurkan ya. Rasa dia hampir 7 bulan lah tak tekan butang setting ni. Tak ada apa yang nak diubah kan? Betul. Betul. Okay. So, kena tengok kalau dekat butang setting ni dah banyak benda yang baru ada kat sini. Kalau tengok, okey, dulu ni kelas work on stream. Dulu rasanya tak ada kat sini. Rasanya tak ada dulu, dah ada dah. Show delete stream. Item. Okay. Only teacher can view deleted item. Okay, ada guardian summary. Okay, ada guardian hantar pada ibu bapa. Ya. Okey, kemudian kita ada graded. Okey, ni kategori graded. Okey, saya tak jumpa butang dia. Berdebar ni tak jumpa ni. Ustaz kan? Cari yang mana? Okey. Kalau tak ada nanti kita simpan ya. Tadi nampak tu, nampak sama. Ya, nampak sama. Saya tengok hari tu. Saya dah belajar sekejap hari tu. Tapi terlupa. Okey, tak apa, saya simpan. Sebab benda tu tiba-tiba datang ya, bila datang tu saya nak sentuh lah. Okey, sikitnya orang kat sini, memanglah sikit dah macam mana. Okey, tolong. Phone Fitri ya. Fire Kun. Okey. Tolong share kan link ni kepada kawan-kawan semua supaya semua dapat manfaat. Okey.
So hari ni saya nak fokus kepada macam mana kita nak setting untuk assignment. Okay, untuk assignment. Okay, biasanya set assignment kita akan buat pada soalan pengukuhan. Penutup. Okay, ha, ini untuk guru lah. Ha, kenapa, apa pendahuluan, apa set indasi, apa ha, set satu, set dua, ini semua. Kalau cikgu, ha, itu makanan dia. Kalau cikgu yang freshy, lagi tahulah. Kan? Ha, freshy ya. Eh. Okay, lebih mudah eh, lebih mudah daripada kita buat apa, rancangan mengajar zaman maktab, Cikgu Masinah. Lagi panjang tu. Oh, panjang. Dua surat menulis. Okay, baik. So, apa yang kita nak buat? Okay, kita pergi pada create. Okay, daripada create, kita ambil quiz assignment. Kita ambil quiz assignment. So, kita klik je quiz assignment. Okay. Dekat sini, nampak. Oh, dia tak nampak juga. Terlampau besar sangat. Okay. Dekat sini, kalau kita tengok dekat sini, dia ada tulis situ blank. Okay, nampak tak saya punya mouse? Tak nampak. Tak boleh nampak mouse saya. Okay, dekat sini blank quiz. Okay. Dekat sini yang sebelah kanan tepi saya ni. Tepi saya sini. Tepi sini dia ada lock. Lock mode on Chromebook. Okay. Ini khusus kepada sekolah yang ada Chromebook. Okay. Sekolah yang ada Chromebook. Kalau kita lock. Okay, kita lock mode on Chromebook. Okay, dia sangat bagus untuk kita jadikan sebagai pentaksiran ke peperiksaan. Okay, bagus. Sebab apa? Dia ada paparan, paparan dia bila kita budak murid buka je, paparan Chromebook ni, dia tak boleh buka benda-benda lain lah. Dia tak boleh pergi pada butang search Google dan sebagainya. Tak boleh. Tak boleh nak search dah. Sebab apa? Chromebook dah lock. Dah lock. Eh? Bagus. Sangat bagus lah. So, sangat practical kepada sekolah-sekolah yang ada Chromebook. Okay? Rasanya untuk Chromebook ni telah pun diberi taklimat oleh apa ni? JU Champion kita. GSFA Champion. Okay? Tentang Chromebook. Okay. Mungkin Champion ni boleh sampai lagi di sekolah-sekolah anda. Okay? Nanti kan. Okey, taklimat champion pada bulan March ataupun April nanti. Okey, baik. So, dekat sini, okey, tengok. Okey, dia apa kaitannya dengan ni? Dia masih lagi Google Form. Eh, dia masih lagi Google Form. Cuma dekat Google Classroom ni automatic dia setting. Dia setting apa? Dia set import quiz, grade importing. Yang ni penting. Grade importing. Sebab apa? Dia automatic dia akan import grade-grade yang ada di dalam form tersebut. Automatic. Automatic tu yang paling saya sukalah. Okey, kita boleh sedut, import balik, sedut. Okey. Tapi kelemahan dia, kelemahan Cikgu Masina, kelemahan dia, dia dia tak boleh menerima domain yang lain. Menerima domain yang lah, domain yang lain. Kena daripada MOE je lah ni. Ini menggunakan account delima. Dia tak boleh nak, dia tak boleh nak import. Dia tak boleh nak import. So, kita dah dibekalkan dengan apa ni? Dengan icon ID. MOE, dengan ID MOE, gunalah dengan sebaik-baiknya. Okay, dengan sebaik-baiknya, lebih baik daripada akaun FrogBLE yang dulu. Kalau FrogBLE yang dulu, dia bagi, dia masih menggunakan akaun Google, tapi dia bagi 15 gig je space dia, kan? Tapi yang bagus yang 5 ni, dia bagi unlimited space, kan? Tak ada limit, gunalah banyak mana. Selagi, selagi dia masih lagi ada, delima ni masih ada, boleh guna. Tak tahulah lepas delima ni apa pula, Cikgu Masinah.
Lepas deliver mungkin Apple lah keluar kot. Mahal tu. Okay, ha, buah delima kan. Ha, ni buah Apple lah pula. Okay, baik. So dekat ni macam biasa, macam biasa dekat atas ni logo saya kacau, saya jam. Baik, logo tepi sikit. Okay, title ni kita letak lah. Ha, biasanya ujung tahun ni kita letak macam saya akan letak apa ni. Pentasiran. Pentasiran PBD tahun 5 contohlah. Okey. Sila jawab semua soalan dengan betul. Okey. So bila kita dah buat, okey. Okey, dekat sini kita letakkan, tak apa kan, kita pilih siapa yang kelas kita nak kelas. Okey. Mm-hmm. Boleh tak kita khususkan? Boleh. Eh, kita khususkan siapa murid yang contoh macam ada sekolah-sekolah yang ada penggiliran kan. Okey, minggu pertama siapa? Kita pilih penggiliran minggu yang pertama. Supaya apa? Supaya okey, yang kedua datang esok, yang kedua datang nanti ada masalah. Okey, kita boleh buat untuk yang kedua. Okey, tapi kalau nak buat sekali pun, nak buat orang kata hybrid kan? Yang sekolah pun ada, kat rumah pun ada, tapi bila kat rumah kita tak dapat nak kawal kan? Kita tak nampak macam mana dia buat kan? Okey. So, kita boleh pilih murid-murid yang kita ada. Okey. Baik. Dari kelas mana? Okay, ni kelas ni. Bukan murid ni. Kelas ni. Kan? Okey. Okey. All student. Okey. Boleh nak ambil all student ke siapa-siapa yang ada. Okey. Kemudian. Okey. Berapa markah yang kita nak tetapkan? Okey. Due date. Okey. Due date ni biasanya kalau kita periksa, okey, kita takkan tetap dalam masa yang lama. Okey. Tetap. Kalau 2 jam, 2 jam sahaja. Contoh. Okey, saya letakkan hari ni berapa hari bulan? 17 hari bulan, masa sampai pukul 11.59. Lebih tu tak boleh jawab. Okey, okey. Kita ada, kalau soalan tu berkaitan soalan subjektif. Okey, subjektif kita boleh letakkan rubrik. Okey, rubrik contoh karangan apa semua, kita boleh letakkan rubrik je. Okey, yang tu skala kalau kalau apa cikgu masih nak, kalau dia dia punya karangan, okay, katakan tata bahasa, dia ada tata bahasa, ejaan, apa lagi ya? Dia akan nilai cikgu masih nak tulisan, okey, ataupun okey apa, kita boleh letak rubrik-rubrik je supaya apa, supaya mudah untuk kita bagi markah. Okay, kita mudah untuk kita bagi markah. Okey, dah habis di sini, apa perlu kita buat? Kita klik pada blank quiz tadi. Kita klik pada blank quiz, dia blank lah. Dia tak ada apa-apa dia blank. So, okey, kita boleh letakkan dekat sini tajuk. Tajuk PBD tahun 5/2021/2022. Okey, contoh. Okey, kita klik kat sini. Blank, okey. Kita masuk balik. Okey, patut dia masuk. Dia kalau dekat ni. Bawah kot. Dekat bawah boleh ikut nanti. Tak, yang ni. Kalau dekat kita tak kat blank tu. Okey, kalau tak ikut. Tak ikut, cikgu copy paste je lah. Copy paste je. Jangan cemas. Kenapa? Macam saya, kalau saya ni kalau cemas, memang cemas. Pasal tak boleh, pasal biasa-biasa buat boleh je. Boleh, okay. Ustaz buat yang atas ni dulu, baru folder tu ikut. Baru dia ikut. Okey, tahu tak apa je tak ikut tadi? Sebab saya buat salah tadi. Sebab saya klik kat bawah tu. Saya tak klik kat atas. Okey, kesalahan saya sebab apa? Saya klik dekat bawah tadi. Okey, saya terus type dekat bawah ni. Klik, saya klik. Klik ya. Bila klik tu maksudnya kita dah fokus ke bawah. Patutnya bila dah masuk kat situ, kita terus dekat atas, type dia tajuk dekat atas. Automatik
dia akan ikut tajuk yang ada di atas, dia akan bawa ke bawah, ke bawah. Okey. Okey. So dekat from this description ni kita boleh letak arahan. Okey, arahan-arahan lah. Okey, apa-apa saja arahan yang kita nak supaya murid tidak apa, tidak terlepas pandang. Okey, arahan ada soalan set A ke set B ke. Okey, semua arahan kita letak dekat form description. Okey, kemudian pada question. Okey, katakanlah pada kita boleh import. Kita boleh import. Kalaulah cikgu dah biasa membuat soalan, cikgu boleh import soalan-soalan daripada soalan-soalan yang pernah kita buat. Okey, kat sini. Okey, borang tinjauan, borang maklum balas. Okay, ada tak soalan-soalan yang boleh saya guna dekat sini. Okey, ujian bahasa. Okey, cari ya. Saya pun tak ingat apa benda yang ada dalam ni. Ambil contoh. Okey, ambil contoh soalan. Tahun 4. Okey. So, kita boleh tengok Kalau tak ada soalan tu macam mana, Cikgu Masina? Buatlah semula. Okey, kita kena buat kita kena buat. Okey, baik. Kat mana tadi saya nak cari? Okey, PBD tahun 5 saya kat sini. Saya akan ambil soalan. Banyak kehadirannya. Dekat bahagian bawah tadi ada rasanya latihan. Latihan tahun berapa? Okey. Ha, boleh tengok tahun 5. Oh, ini pun contoh daripada contoh lah. Okey. So, nampak ni? Dia ada, kita boleh ambil daripada apa yang ada kat sini. Ataupun kita boleh select all. Senang select all lah. So, bila kita select all, import. So, dia akan masukkan semua soalan tadi dekat sini. Dah nampak? Dah ada. Mak. Betul-betul soalan berapa? Bahasa Arab. Sekali kau ada. Aku ingat tak ada. Memang tahun 5 tu. Okey, nampak. Dah, saya tak perlu tulis type, dah nampak. Dah ada. Okey. Dah ada semua. Nampak. Okey. Ini. Okey, yang ni mungkin kita boleh buang. Tak ada masalah. Terlebih kan? Dah double. Okey. Yang ni pun dah terlebih. Tapi kalau terlebih pun tak ada masalah. Okey, contoh. Alamak, saya terlupa lah tadi. Patutnya apa? Okey, saya undur balik. Okey. Salah, tak ada masalah kan? Undur balik. Alamak, okey. Kita mungkin kita boleh letak kod. Kod peperiksaan. Kod PBD. Kod PBD. Kan? Contoh Okey, so kita boleh letak kod kat sini lah. Kod apa? Kod ni hanya diberi oleh guru kepada murid. So kalau murid yang ada ketika itu, dia boleh jawab hari tu, masa tu. Okey, so murid-murid yang tak datang, yang tak ada, dia tak tahu, dia nak masuk, nak jawab, nak cuba jawab, tak akan boleh jawab sebab apa, dia tak dapat kod. Okey. So rasanya kod ni dah diajar oleh Cikgu Masina rasanya. Cikgu Masina ke yang kongsi Google Form? Yang Google Form hari tu saya gunakan ni letakkan huruf besar tu. Huruf besar? Okay. So kita akan masukkan formula untuk kod Kita akan masukkan formula untuk kod. Ustaz, mungkin kita punya viewer tak nampak tu sebab ustaz mungkin nak tekan nak letak kod viewer tu kena tekan 3 titik bawah bahagian belakang ustaz tu. Okey, saya beralih. Pindah. Saya beralih tempat. Okey, nampak tak?
Ya baru nampak. Kan? Baru nampak kau. Okey. Baik. So, macam mana kita nak pergi ke sini? Okey, kejap eh. Mana saya punya paparan? Saya boleh lihat paparan saya ni. Okey. So, kita klik butang tiga ni. Butang tiga ni kita ambil Respond validation. Okey, sekali lagi saya telah menghalang pandangan. Adik-adik semua, saya kecilkan sikit. Kecilkan sikit. Okey. Gaya ke tepi ni, ha, nak buat macam mana, kan? Okey. Okey. Apa yang okey? Kedudukan tu lah nampak. Kedudukan. Respond validation. Okay. So, apa yang perlu kita buat? Kita tukar number ni kepada regular. Regular expression. Okay. Kemudian content ni kepada match. Okay. Kalau contents ni, kalau kita letak contents, apa-apa yang hampir sama. Apa-apa yang hampir sama je boleh detect. Content ni sesuai untuk kat metrik kan. Nak buat IC, apa lagi yang seumpama dengan ni lah. Biasa nombor kad, nombor ID kan, biasa depan tu betul. Yang belakang tak kisah. Ada je item satu, dua, tiga item yang hampir sama, dia akan terima. Itu content. Content. Kalau mesh, mesh tak boleh sikit pun salah. Sikit pun tak boleh salah. Okay, so kita letak mesh dan kita letaklah apa lah kod yang kita nak letak. Okay, katakanlah kod dia adalah hashtag PBD5. Okay, PBD5 nampak ke? Juling mata saya lah. Okay, saya letakkan semua kecil . Okay. Okay, so sila masukkan, kita bagi arahan kalau code. Salah. Arahannya, sila masukkan kod yang diberi. Yang betul lah. Okay. Betul. So, yang betul. Sebab apa kena tulis yang betul? Sebab bila dia salah, dia akan keluar arahan kat situ. Peringatan. Sila masukkan kod yang betul. Sila masukkan kod yang betul. So, dekat atas ni, saya terlupa. Kita kena masukkan description. Okay, sila kita bagi tahu pada murid, sila dapatkan kod. Dapatkan kod pengesahan dari guru yang bertugas. Contoh . Okey. Nampak. Okey. So ada formula tak di situ? Tak ada formula je. Kita just pilih aja kan. Formula A kecil tak ada . Tak ada. Itu untuk apa tu? A besar, A kecil. Itu untuk tulisan nama, besar. Nama sekolah. Ya, yeah, betul. Okay. So kita test marking . Kita test marking, test dulu. Kita tengok ada gambar mata kat atas ni. Nama dia preview. Mata tu preview. Okay, just click je untuk kita test. Jadi ke tak jadi. Okay. So nampak di atas ni dia ada dah kita punya email. Email MOE. Okay, sebab kita dah setting kat situ by email. Maksudnya email, ada email lah kat situ. So, bila tak ada email, mana-mana masuk memang tak boleh lah. Tak boleh. Baik. Di sini kita boleh switch juga. Email. Email. Kita katakan kita tak guna, tak nak menjawab menggunakan email ni, kita boleh switch. Boleh tukar email yang lain lah. Bila kita tukar email lain, selain daripada email-email, memang tak boleh masuk lah. Markah pun tak boleh nak collect. Ya, markah pun. Okay, so kita masukkan kod DVD. Saya letak tadi. Hashtag PBD. T5. Okay, boleh masuk tak? Tak boleh. Boleh masuk. Okay, siapa boleh jawab? Tinggal T.
Sila masukkan kod yang betul. Ya, nampak tak? Sila masukkan kod yang betul. Itu itu ya, itu arahan saya bagi. Arahan. Berapa salah kod je. Cikgu Salwan ni tahu tak apa kod yang betul? Tertinggal T. Okey ah. Apa dia? Tertinggal T. Tertinggal T, T5. T5. Okey, saya tak T5. Okey, saya tak tekan T. Betul tak lagi? Salah juga. Semua huruf kecil. Ya, yeah, betul. Kecil, eh. Okey, B, D. Okey, bila kita tekan D tu, automatik dah hilang dah yang merah tu. Dah hilang, barulah kita boleh tekan butang next. Pergi kepada soalan seterusnya. Okey, di sini. Okey, yang ni, ini lebih kepada Google Form lah. Saya tak nak terus kepada Google Form. Okey, kita masukkan nama. Okey, nampak bila klik kat sini ada request. Okey, kita pergi balik kat sini tengok dekat nama ni ada formula tak? Okey, dekat nama dia dah ada formula. Ada. Walaupun saya tak ada formula, sebab mana datang formula ni? Formula ni datang daripada form sebelum ni. Dia dah ambil dah. Tak payah poning-poning, Cikgu Masina nak copy paste, copy paste. Kan, kita just import aja kan. Import aja. Tengah orang dia malas nak import, dia make or copy. Okay. Tapi import. Saya nampak import ni pun nampak mudah juga sebab boleh direct ke Google Classroom. Dia sebab dia kelebihannya kita betul. Dia daripada terus kita boleh masuk daripada Classroom, tak perlu kita import dua kali daripada Classroom lah. Tu satu. Kalau tak, selalu saya make a copy je. Kan? Okay, so dah nampak lah kan? Dah nampak. Sebab itu beza quiz dengan assignment quiz. Tak beza, sangat beza. Okay, kalau kita buat form, kita tak mahu tampal dia dekat Classroom, dia mungkin tak boleh import. Maka. Saya belum cuba lagi boleh ke tak boleh. Tapi rasanya susah nak import. Rasanya susah nak import markah. Tapi bila kita buat assignment buat quiz. Daripada assignment quiz, dia terus import. Okay, jawab dia bila submit dia terus masuk. Terus masuk. Okay, compare dengan yang lain. Kita terpaksa klik butang import baru dia import. Klik butang import baru import. Nanti saya akan tunjukkan antara form-form yang saya buat yang bukan daripada assignment quiz yang terpaksa diimport. Import kita markah tu kena import. Okey. Baik. So kat sini kita tengok tahun 5 email. Email ada apa tak? Tak ada. Kita just ni pilih email saja. Okey, dia akan detect alias apa dia akan detect tu. Okey, kalau kita tak letak email, contoh kita masukkan email yang tak ada alias, contoh saya letak nama saya kat sini. Okey, pilih tahun. Okey, email saya letak boleh tak? Terima. Boleh. Sebab apa? Sebab ada alias. Cuba kita buang alias ni. Okey. Tak boleh. Ada error. Tak nampak eh? Baru nampak. Sorry must lah. Be a valid email dia kata. Ya. Yeah. Gunakan valid email. Sebab apa? Walaupun dia ada sebab tak ada alias tu. Bila ada alias, walaupun email berapa pun dia terima. Walaupun email tu merapu, saya merapu je email kan. Pun dia terima sebab dia akan detect alias dot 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 itu. Yang tu, yang belakang tu dia akan detect. Okay. Okay, so kita tekan butang next. Okay, dan kita pun jawab lah. Okay. Jawab, okay, crossroad. Apa, crossroad. Mungkin saya tak nampak lah ni. Okay. Wujud tawam.
Nampak Kuala Lumpur je. Kuala Lumpur je kan. Okay. Entah. Fi Malaysia. Apa benda fee tu? Fi Malaysia. Okay. Baik ni apa? Macam masjid je kan? Yang ni ni masjid ke? Ni bukan masjid. Istana Khosro. Okey, ini kena susun. Okey. Ha, okey. So, katakanlah, okey, katakanlah murid-murid ni jawab submit. Okey, saya cepat je ni. Ada yang saya tak jawab, ada yang saya jawab. Okey, kita submit, apa kita tengok apa yang berlaku. Dia suruh jawab soalan dulu. Suruh jawab juga. Okey, kadang-kadang ni murid-murid terlepas pandang. Kan? Sebab apa? Sebab kita dah apa tu request kan tadi tu. Required. Dekat kata nampak lah. Nampak lagi. Required. Kita required dah setiap soalan tu kita requiredkan dia. Supaya apa? Supaya murid kalau dia terlupa. Dia rasa dia dah tekan tapi rupanya tak tekan. Kan? So dia, selagi dia tak tekan, selagi tu dia tak boleh submit. Selagi dia tak jawab semua soalan, selagi tu dia tak boleh nak submit tu. Saya terpaksalah jawabnya, cikgu Masina. Testing. Okay, dengan bantai ni, saya tekan je. Salah lah. Yang ni. Mana? Warning pula saya. Jawab yang betul. Wah, lama tinggal bahasa Arab ni. Ni saya main tekan je. Saya main tekan je. Saya tak baca. Mata saya tak pun nampak malam-malam ni. Halus pula tulisannya tu. Okay. Boleh tak submit? Okay. Berjaya submit. Okay. Kita tengok. Skor dia. Okay. Ada ke tidak? Okey, murid-murid boleh tengok skor 60/80. Okey, maka penuh 80. So, lulus satu. Lulus. Kan, walaupun saya main bantai je tadi jawab kan. Nampak. Okey. So, murid-murid boleh merajaah balik apa yang tersalah. Okey, dia belajar balik. Kita belajar balik. So, bila dia berada di langgur classroom, okey nampak eh. Okay, topik ni saya tak letak lagi. Topik ni saya akan letak pada set penutup. Okay. Set penutup sebab apa? Sebagai dia penutup lah dah belajar semua kan? Baru jawab. Okay. Jangan soalan duduk dekat awal. Soalan awal tu soalan kebat. Set indasi pada kebat. Kebat untuk set indasi. Tak sesuai pada penutup. Tak sesuai. Okay. Okay, sebab apa kebat ni duduk pada set indasi Cikgu Masina? Sebab dia nak kita brainstorming. Ya, betul. Kita nak budak tu dia tak nak jadi perempuan. Biasanya cikgu-cikgu kita ni manja sangat dengan anak murid. Bagi semua, suap semua kan. So dia fikir sekarang ni. Kan? Sampai dia masa sekolah menengah je dia gamam. Dulu sekolah rendah tak ada macam ni. Tiba-tiba masuk sekolah menengah, cikgu semua bagi, ambil buat kerja sendiri. Cari sendiri. Kan dulu bersuap kan. Bila sampai sekolah menengah, dia dah apa? Dia dah macam terkasima dengan trend budaya sekolah menengah lain kan. Nak sekolah aku pula mengamal PBD PAK 21. Ambil kau. Okey, kau cari jawapan, cari apa tajuk ni, buat sendiri kan, buat dalam kumpulan. Budak ni, apa benda ni, cari apa kan, belajar pun tak. Okey, terpaksa cari sendiri. Okey, dia, sebab apa? Sebab daripada sekolah rendah, dah terbiasa disuap. Itulah keadaannya. Kita ke sekolah rendah pun macam tu juga kan, Cikgu Masina. Kita dengar je, ambil je apa kan, beriman je dengan kata-kata cikgu walaupun baik. Okey, so kita tekan butang assign. Nampak tak butang assign ni? Saya tak nampak lagi. La ilaha illallah. Okey, saya nampak jelas. So jangan kita tekan butang assign. Kenapa? Sebab kita schedule kan, kita schedule kan ni. Schedulkan dia ni maksudnya apa? Kita jadualkan je lah.
timing kan dia. Okey, bila murid-murid ni boleh jawab? Okey, murid-murid ni boleh jawab pada sekarang pukul apa? Sekarang pukul 10.25. Okey, so jawab pada PM boleh tak? Oh, boleh. Boleh. Dia beriman, dia beriman dengan AM dengan PM je. AM dengan PM je. Kalau tulis pagi, petang, tak ada, dia tak beriman. Dia tak faham apa arahan kita. So, dia beriman walaupun saya kata-kata 11 PM. Dia tahulah 11 PM tu 11 malam bukan 11 pagi. Okay. So, kita schedulekan dia pada 11 malam nanti. Barulah dia ada. So, 11 malam kita dah habis. Kita punya slot. Betul. Kita dah habis tu. Kita kejap lagi lah. 5 minit lagi. 11. Nak habis pun sekarang. La ilaha illallah. 10:30 lah. Masya Allah. Ni, tak habis lagi lah. So setengah. Patutlah saya lapar ni. Okay. So, saya tak boleh nak letak pukul 10.20 sebab kita dah pukul dah terlepas. Dah terlepas. So, kita kena 10.30. 10.30 kita dah habis. Tapi so, kita boleh advance sikit je lah. Saya letaklah 10.28 boleh tak? Cuba. InsyaAllah boleh. Kadang-kadang kita kasi. Tengok. Itu pun bergantung kepada time yang ada dekat laptop kita. Time yang ada dekat laptop kita. Kalau tak boleh, kita adjust lah time dekat laptop kita tu ke belakangkan sikit. Kalau tak, kita boleh adjust lah. Siapa pandai, pandai lah kan. Bukan tak tu? Tak faham? Kena edit kita punya ni lah dekat dalam laptop kita dulu. Kita kalau katakan kita nak setting pukul tu juga tak nampak-nampak masuk, maka kita kena setting time yang ada dekat laptop kita tu kita kebelakangkan sedikit. Kita kebelakangkan 1 jam ke 2 jam ke dah habis kan. Dah kita dah submit, dah save, barulah kita betulkan balik timing tadi. Supaya apa? Supaya dapat balik masa yang kita nak peruntukkan tadilah. Tapi kalau memang dah masa je, dah cukup masa, tak perlulah kita nak jadual. Kita dah hanya perlu kita assign dia saja. Kita perlu assign sahaja. Okey, sekarang ni nampak? Okey, dia masih lagi dalam keadaan mode apa? Alamak, silap. Kelabu lagi, belum keluar. Kelabu lagi, dia tak keluar lagi. Nampak tu dia kelabu lagi sebab apa? Sebab saya dah timingkan dia. Dia pada 11.59. So kena jawab lah dalam masa tersebut. Okay, saya nak tunjukkan sempat ke saya tak tempat ni. Nak tunjuknya Cikgu Maslina. Okay. Baik, apa kelebihan kita menggunakan Google? Apa ni tadi? Quiz assignment. Apa kelebihan dia? Okey, kelebihan dia cikgu tak perlu nak semak satu-satu sebutin. Semua telah pun disemak oleh Google. Semua dah telah disemak oleh Google. Cantik. Sama macam kita cikgu setting pada pada quizzes pada quiz is. Saya suka quiz is sebab apa? Quiz ini sangat mesra. Sangat mesra dengan Google Classroom. Okay. Sangat mesra antara. Nampak cikgu? Tiba-tiba je dah bertukar. First time saya nak live, dia bertukar. Ya, first time. Nampak? Saya tak nampak. Tiba-tiba tak kodit saya. Berubah je. Berubah. Warna biru. Okay, nampak? Tiba-tiba dia berubah. Magic tak? Okay. Automatic, kita boleh nampak dekat situ. Okey, baik. So, biasanya butang untuk import dia akan duduk dekat sini cikgu . Tak nampak lagi cikgu Masina, macam mana kita nak buat. Okey, nampak tak? Tu, baru nampak. Nampak dekat sini, dia ada butang import. Import grade. Okey, import grade ni, kalau kita dah gunakan quiz assignment, tak perlu import dia akan masuk sistematik. Tapi kalau kita menggunakan form yang bukan daripada Google Classroom,
yang kita buat daripada luar, kita masuk, kita tampal lah. Tampal link ke, ataupun sedut daripada Google Drive ke. Okey, dia kita kena buat kerja sikit, kita kena klik import import grade ni. Kita kena grade, klik import grade, bawa dia sedut. Semua apa? Semua markah-markah yang diperolehi oleh murid-murid kita. Okey. Nampaknya dah 10:30 ni, tak habis-habis lagi kan. Satu topik saya dapat malam ni, Cikgu Basina. Kan? Okey. Ingat banyak saya nak bincang hari ni, tapi itulah keadaan kita sangat-sangat mencemburi. Tapi saya nak tunjuk kepada kawan-kawan semua apa yang boleh kita buat dengan apa ya? Quiz assignment. Ya, yeah, quiz daripada assignment daripada Google Classroom. Ya, yeah, betul. Sekejap ya. Saya nak pergi kepada satu lagi. Minta maaf ya, minta maaf. Maaf Zahir dan Batin. Okey, saya nak tunjukkan. Sekejap nak saya tukar. Ustaz nak ambil contoh yang nak kena import grades eh. Ya, yeah, mungkin. Tak keluar lain. Bukan. Tak keluar, tak mahu dia keluar. Shit. Bukan. Mana Boeing dia? Tak keluar dia. Okey, tak apa. Nampak ni dia tak bagilah nak tunjuk. Saya nak tunjuk okay. Macam mana nak import grade tadi daripada apa ni? Allahumma salamat, daripada Google Form yang kita buat. Form yang kita sedut daripada Google Drive ataupun daripada mana-mana drive lah. Kadang-kadang kita guna account, contoh kita buat soalan tu dekat email Gmail. Kita nak masukkan dalam 5, boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Tapi dia tak grade masuk dia. Tadi dia tak masuk secara automatik. So kita kena import. Okay, so cara nak import tadi tak dapat saya nak kongsikan kat sini. Okey, dah jap. Boleh tak saya tukar saya punya seat ni kepada paparan ini. Sorry. Oh, dah butang share ni dah lain dah cikgu Hasina. Dia ada sharing slide. Yeah, dan daripada betul. Drive. Sharing slide dan dengan drive. Boleh klik slide tu. Daripada komputer kita dengan Google Slide. Dia tambahlah new features. Okey, dah kocik lah pula. Okey, ambil 5 minit ya, 5 minit. Contoh. Okey, dah terlampau besar lah pula. Ambil kau. Tapi okey okay kan itu? Boleh, okay. Boleh. Boleh eh? Okey, 5 minit ya. 5 minit. Sekarang 10:33. Kita ambil 5 minit. Okey, okay, nak ambil ke mana? Allahumma salamat. Okey. Testing, okay. Memana? Wish, dah sampai fasa 4 tu. Upsi. Ya. Yeah. Okay, tak ada lah sini. Okay, nampak kat sini eh. So, ada butang import marks. Okay, just ada certain Google Classroom je ada situ import marks. Ada yang tu di situ import grade. Apa beza import mark dengan grade? Sama je cikgu. US dengan Britain setting. Ada turn in. Ada satu lagi apa? Turn in. Kita pakai turn in lah. Turn in. Ada lagi. Selain daripada turn in tu ada.
Hand in. Ha, ada hand in. Hand in. Yang pelik tak? Kenapa saya belajar turn in? Kena tidur buka sini. Hand in lah yang pelik. Ada. US. Mungkinlah bahasa dengan bahasa ni kan. Okay. So dekat sini ya, saya tunjukkan cara kita nak ambil import. Okay. Import. Klik je butang import. Okay, nampak. Ha, dia akan tanya kita, are you sure you want to import grade? Okay, so kita kata ya, yeah, betul, import aja. So dia akan import lah. Okay, so memang tak ada apa, memang tak ada, semua dah dapat markah semua tu. Tiga-tiga ni memang dah dapat markah, so memang tak ada apa-apa lah. Kecuali kalau saya bagi. Jadilah, dia tak jawab, dia jawab memang tak dapat nak bagi lah. Import apa kan? Kecuali dia jawab. Okay, baik. Itu cara dia eh. Sangat-sangat mudah. So beza, itu perbezaan ni antara Google Form. Dia masih, dia juga dia Google Form. Tapi kita daripada luar daripada Google Classroom. Tapi Google Form yang sama bila kita buat menggunakan quiz assignment. Okay. Grade tersebut, markah tersebut akan dijana secara automatik ke dalam mana? Ke dalam Google Classroom. Kalau boleh saya tunjukkan contoh anak-anak murid saya yang ada dekat UPSI ni. Dia belajar. Kita mengajar dekat sekolah rendah je pun. Okey, macam tu boleh tengok markah-markah yang ada dekat sini ya. Tak nampak eh? Belum, dia tengah loading. Lambatnya pula. Dah jadi 5 minit tadi. Baik, tunggulah ya. Sabar je lah. Yang kata orang Melaka, sabar je lah. Ya, sebab ada rakan-rakan kita yang nak tanya, nak isi apa? SPL, KPM. Nak isi sijil. Macam mana dah dapat isi SPL dan sijil? Okey, sijil nantinya takut akan diberi. Link SPL pun saya akan beri. Tapi link untuk maklumat, link SPL untuk malam ini dia jadi stuck, tak tahu kenapa. Okey, tak ada masalah. Isikan nombor IC, nanti saya akan sedut, saya akan import IC tersebut ke dalam SPL eh. So malam ni akan dapat, kerana biasa kita buat dapat PLC. Malam ni bengkel. Malam ni bengkel. Wah, okay. Ustaz upgrade eh, jadi bengkel. Kau untunglah siapa-siapa yang bersama dengan Google Classroom malam ni. Hanya satu jam saja. Siapa yang lewat tak dapat tu. Okey, tak layan. Boleh layan. Okey, boleh tengok kat sini ya. Grade-grade yang ada. Okay, banyak yang missing. Okey, yang right tu. Okey, yang right tu maksudnya hantar. Maksudnya dia dah hantar dan dihantarlah. Yang hantar yang tidak bermakah lah. Okey, yang bermakah dia boleh nampak lah. So, kita boleh tengok personal lah. Personal. Yang ni paling saya suka untuk kekas room Cikgu Basina. Okey, apa yang saya suka? Contoh, pergi pada Ahmad Nabil ni. Ha, Nabil. Siapa tak kenal Nabil? Siapa tak kenal Nabil? Ha, Nabil apa trademark dia? Entah, tak ingat. Tahu tak trademark Nabil? Lalu fikirlah sendiri eh. Lupa pula. Lu fikirlah sendiri. Okey, trademark nampak. Okey, mungkin dah bagi peratus. Peratus kepada pelajar tersebut. Okey, 98.94% ini bukan saya yang bagi, Google yang bagi. Berdasarkan apa yang assignment telah dia. Assignment yang telah dia buat. Okey, daripada assignment ni juga kita boleh hantar. Dia macam jadi kerja, akan jadi report card. Kita boleh hantar kepada murid bila kata dah tutup, dah siap tutup hujung tahun. Macam sekolah saya kalau RPS dah siap untuk hujung tahun tutup, saya akan hantar kepada cikgu. Okay, kita akan hantar kepada cikgu, dah dapat report card lah. Itulah dia punya evidence
kan, memang tak boleh diubah eh. Ha, bila Google Classroom ni, satu je Google Classroom, tak boleh, walaupun macam-macam canggih pun admin tak boleh nak ubah tarikh ke apa ke, tak boleh ubah. Kan Cikgu Masina eh, tak boleh nak ubah. Ha, tapi kalau kita guna Google Sheet, boleh ubah lagi, update lagi tarikh je, masa je pukul apa. Google Classroom memang sharp, betul-betul berapa tarikh je, pukul berapa je akan tetap sampai bila-bila. Dia memang sangat straight lah. Okay, so sangat sangat-sangat bagus bagi pengurusan pentadbiran ni, pentadbiran lebih lagi pada murid-murid dalam urus PBD eh. PBD ramai cikgu pening pada macam mana nak grade, nak bagi, nak ada juga yang dia dah buat PBD cikgu masih lah, tapi dia nak buat juga exam, final exam. Sumatif, ujian sumatif. Kan, dah lah ada PBD kan, dia buat lagi exam baik-baik kan. So apa function PBD tu? Kan? Aku je kan. So kalau daripada PBD sebenarnya, okay, kalau budak tu betul-betul tengok, kita boleh tengok inilah evidence-nya. Kita boleh bagi markah dia mengikut evidence-evidence ataupun prestasi yang telah dia berikan. So memang tak boleh dipertikaikan lah. Kalau kata kenapa markah saya sikit, tunjuk dia, evidence kita tu tunjuk kat dia. Report yang kita dah print out, kita send kat dia tu, dia tak boleh nak kata lah, tak boleh nak kata apa lah kan. Okay, itu saja perkongsian daripada malam ni. Saya pada ni kena ikutkan korang bercakap je kan. Kau bercakap ni tak henti juga bersinar kan. Nak bercakap ni memang tak henti. Saya ikutkan memang malam ni tak open lah semangat ni malam ni. Tapi itulah keadaannya. Okey, Cikgu Masina, ramai dah bertanya tu. Okey, saya buka sesi soal jawab 2 minit je. Siapa nak tanya 2 minit saja. Setakat tadi tak ada soalan yang saya tag. Tak ada soalan. Tak ada soalan. Dia ada yang nak isi sijil je. Sijil. Sijil. Lima Basha. Okey. Okey. Lima Basha. Okey, ada apa-apa soalan? Saya tampalkan link sijil. Boleh, silakan. Okay, link sijil. Code. Boleh masukkan kod bengkel. Kod bengkel dekat band ada. Dekat band. Okay, kod bengkel kita pada malam ini adalah hashtag GClass2. GClass2. Bila sebut kod bengkel ni, saya teringat Cikgu Maslina lupa nak bagi kod kredit pada murid-murid. Ya. Kita boleh bagi sekaligus tak? Sekaligus. Aci, sebab memang ada murid yang tunggu dengan kita daripada awal tadi ni. Betul. Okey, ini peluang lah, pada untung eh. Mungkin kelemahan pada saya. Okey, jadi kita bagi. Okey, saya akan bagi tiga kod yang pertama. Okey, Cikgu Masina akan bagi tiga kod yang kedua. Boleh Cikgu Masina? Baik. Boleh. Okey, tiga kod yang pertama adalah macam biasa A1. A1. 6. Okey, tiga kod yang pertama adalah A16. Okey, tiga kod yang kedua apa je Cikgu Masina? Okey, tiga kod yang seterusnya adalah 399. Wow, cantik nombor tu 99 ya. Cantik pula. Cantik tu. Okey. Baik. So CV 3 semua ni. Satu je bukan. Baik kau. Okey, bukan kebetulan ya. Ni bukan kebetulan. Dia memang memang daripada sistem. Daripada sistem macam tu kita dapat CV 3 ID. Ada 3, ada 6, ada 9. Ya. Okey. So
pada adik-adik, okey, sekali lagi minta maaf daripada saya kerana terlupa nak bagi pada awal tadi sebab saya sebenarnya niat di hati tu nak tunggu 50 view. Tapi 5 view je nak macam ni. Kutunggu-tunggu daripada tadi. Tak dapat-dapat kan? Okey. Nampaknya terpaksa saya buat siri untuk siri yang ketiga pula lah untuk part yang ketiga untuk buka seluruh ni sebab tak habis lagi banyak benda yang dilakukan. Okay. InsyaAllah kita kukuhkan, kita mantapkan, optimumkan penggunaan Google Classroom kan Ustaz? Ya betul. Kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Okay. Apa lagi nak tanya? Okay, ada yang dah berjaya isi borang sijil? Okay, ada tak? Kau ada kesalahan, takut saya salah kan? Okay. Sekejap saya semak balik sijil. Tarikh je, takut salah cari salah. Tarikh 17 hari ni eh? Hari ni 17. Okay, 17 untuk cikgu. Januari. Untuk cikgu. Link SPL tu dia macam ada masalah. Ada masalah. Kalau cikgu nak pergi klik tu tak ada masalah. Tapi dia akan tulis kat situ error 500 lah. Okay. So apa yang boleh saya bantu cikgu, tinggalkan nombor kat penalan cikgu di bawah. Bawah sekali sebelum submit tu tinggalkan. Okay, nanti saya akan sedut. Saya akan sedut apa ni maklumat cikgu dan ke dalam SPL KPM. Okay. Okay, itu saja daripada saya. Okay, kami harap perkongsian pada malam ini sedikit sebanyak dapat menambah apa yang tak bercambah lagi. Okay, insyaAllah kami akan kongsikan lagi banyak. Okay, ada lagi Google Workspace yang belum kami explore. Kongsikan contoh Google Planet. Google Art, kita ada Google Draw kan. Apa lagi banyak yang kita yang Google Scholar kan. Scholar. Banyak lagi okey yang kena cari yang bersesuaian lah nanti insyaAllah. Bersesuaian betul. Okey, banyak lagi. Okey, permintaan boleh tinggalkan komen di ruang chat ataupun dalam sijil itu cadangan-cadangan. Okey, insyaAllah kami akan cuba sedaya upaya memenuhi permintaan anda. Jangan lupa esok cuti ya. Esok cuti ya cikgu, terima kasih nak. Esok untuk negeri-negeri yang mengambil cuti Thai Pustam. Macam Melaka kami tak ada cuti, kami Waisak Day. Mungkin Selangor, Perak, Pulau Pinang esok cuti lah kan Thai Pustam. Okay, esok cuti. Tanya kepada negeri yang cuti esok. Yang tak cuti teruskan bekerja. Okay, penting. Yang penting hujung bulan ni kita pun cuti panjang tu. Cuti apa tu? Chinese New Year. Kalau masih nak 2 minggu ke cuti kot. Seminggu. Betul, sekolah saya memang ramai. Sekolah majmuk ramai, memang cuti lamalah. Cuti lama. Kan. Okey. So, selamat bercuti pada siapa yang bercuti dan selamat bekerja ataupun sekolah pada esok hari sekolah. Okey, itu saja perkongsian kami. Akhir kata daripada Cikgu Masina apa dia? Okey, rakan-rakan boleh cuba apa yang kita pelajari hari ini. Saya sendiri pun dapat satu ilmu yang baru dan memang saya pun nak teruskanlah penggunaan. Saya nampak kita boleh optimumkan penggunaan Google Classroom. Begitu juga rakan-rakan, jangan lupa teruskan bersiaran bersama kami minggu depan 9.30 malam pada hari Isnin nanti. Jumpa nanti insyaAllah. Okey, bye-bye semua. Assalamualaikum. Terima kasih atas tumpuan anda semua. Jangan lupa untuk terus setia bersama kami pada sesi yang akan datang. Banyak lagi aplikasi menarik bakal dikongsi bersama anda semua. Dibawa khas kepada anda oleh Tim